Haram ketika bila? Dalam jamban dah? Haram itu di lidah Bahkan bukan di hati Kalau di hati hidup Allah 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 tak ada masalah Tapi kalau di hati hidup Allah Tiba-tiba terkeluar di lidah Allah Boleh tak? Terkeluar tak ada masalah ha, dah. Sabun jatuh Allahu Akbar ha, Dah terbiasa Ghaliban maka dimaafkan dalam segi pe pekah Begitu juga selawat Selawat ni tuan-tuan kadang-kadang hukumnya jadi sunat Kadang-kadang hukumnya jadi wa wajib Bila masa selawat ni jadi wajib Kata ulama bila kita mengangkat darajat selawat itu menjadi istighfar dan minta ampun kepada Allah subhanahu wa ta'ala Dalil Nabi pernah bersabda barang siapa berselawat ke atas ku sebanyak 10 kali Pagi, petang dan malam Nasyaya Allah Ta'ala akan bawa turun kepadanya 70,000 ribu malaikah dan kerja puluh ribu malakah ini Semata-mata minta ampun kepada Allah Ta'ala Di atas dosa-dosa yang dilakukan Oleh orang yang berselawat tadi Allahu Akbar Bermakna tak dapat tidak Kan hukum minta ampun tu hukumnya wajib Ada Artinya Bagi mereka yang menggunakan lapah istighfar tak ada masalah Astaghfirullahalazim Allazi la ilaha illahu alhayul qayyumu wa atubu la'ih Sah Ataupun bagi mereka yang menggunakan lapar selawat Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin abdika wa rasulika nabi'il ummihi wa ala alihi wa sahbihi wa barik wa salim Dia niat dengan selawat tadi merupakan kaedah untuk istighfar Maka tetap diangkat menjadi pengampunan kepada Allah subhanahu wa ta'ala Maka hukum selawat tadi hukumnya menjadi wa wajib Dalam semayang tu tuan-tuan maklum dah Kalau tak selawat hukumnya tak sempurna semayang Haa dah kita bukan kata tak sah semayang Kita kata tak sempurna Apa beza tak sah dengan tak sempurna? Cuba jawab Haa, sudah Dah? Kita semayang, kita bagi salam Assalamualaikum as Dah? Kita baca assalam Bukan kata asala. As kita baca Assalamualaikum warahmatullah Semayang dia sah ke tak? Haa, sudah Haa, hatu geleng dah Allahumma salam Kenapa tak sah? Assalamualaikum Asalah, As Dah? Hak ni sah ke tak? Kurang pahala Haa dah Bermakna dalam satu surah pun mazhab berbeda dah Allahumma salli ala Muhammad Jawabannya bukan tak sah Jawabannya tak sempurna Beza tak sah Dia tak boleh patah balik Beza tak sempurna Dia boleh gostan balik Kalau dia yakin bacaan dia salah ketika itu Assalamualaikum Eh salah Ha, kalau kata eh salah batas mayang lah da? Dia tak kata eh salah Dia maklum, dia terfikir Datang firasat pada hati Bacaan tadi salah Ulama' kata dia boleh berpatah balik Ulang balik Assalamualaikum ha, tu bedanya Kalau kata tak sah Batas mayang hukumnya lah lain Pahaman ibarat ha, Jadi begitu juga hukum zikir Lebih-lebih lagi zikir selepas daripada sembahyang banyak di, di antara kita pada hari ini Tuan-tuan ambil mudah dalam masalah zikrullah deh Di antara dalil yang kita boleh hubung kaitkan Hari ini tuan-tuan kadang-kadang ketika berzikir Imam saja yang letih berpayah berbaca deh Makmur kadang-kadang duduk diam, duduk ralik dan sebagainya Masa berdoa barulah angkat tangan Sedangkan hukum zikir lepas mayang ni tuan-tuan hukumnya berbeza. Kadang-kadang sunat, kadang-kadang wa wajib. Baik Salim. Bila masa zikir lepas semayang, Ulama' kata hukumnya jadi sunat Sekiranya selepas fardu semayang itu Tiada dihubungkan dengan fardu ain yang lain Contoh Semayang zuhur, semayang asar Dah? Pada adat kita kata lepas solat zuhur tak ada kuliah zuhur Pada adat kita kata lepas asar tak ada kuliah A, asar Sekiranya lepas semayang itu tiada dihubungkan dengan dengan fardu ain yang lain Maka zikir itu hukumnya jatuh jadi so, sunat. Tuan-tuan maklum makna sunat, buat dapat pahala, tinggal tak berdosa. Nak baca pun tak apa, nak tidur pun tak ada masalah. Fahaman ibarat. Baik. Tetapi jaga kata ulama, sekiranya lepas fardu itu ada datang fardu yang lain. Contoh selepas fardu Maghrib ada kuliah Maghrib. Maka ulama kata tak dapat tidak Zikir yang mengiringilah di antara keduanya Hukumnya bertukar menjadi wa, wajib Tak jadi sunat dah ha, dah Tak jadi sunat dah Bertukar menjadi wa, wajib Mana dalil Ustaz Irwan kata wajib Tuan-tuan salin pada malam ni tiga dalil Dalil yang pertama kata Nabi SAW Yang memberi penegasan kepada kita Mana dalil mengatakan zikir lepas fardu maghrib Hukumnya jadi wajib Pertama sekali Nabi pernah berkata salin Al-ilmu nurun Ilmu ini cahaya Bila mana ilmu ini cahaya kata Nabi Maka tak masuklah cahaya tadi Ataupun tak masuklah ilmu tadi Kepada hati yang penuh dengan zulmah Kegelapan, kekotoran, kehinaan dan sebagainya Dah? Artinya nak buang kotor Nak buang zulmah Nak buang kehinaan pada hati Tak dapat tidak? dengan memperbanyakkan zikrullah berzikir kepada Allah Subhanahu wa taala. Sebab itulah tuan-tuan dengan kaedah zikrullah sajalah kita memudah pahamkan kepada el il, ilmu. Dengan zikrullah sajalah kadang-kadang boleh memudahkan kepada kita untuk memahami ilmu. Sebagai contoh kalau tuan-tuan ingat lagi dalam pertemuan kita sebelum-sebelum daripada ini Dalam kuliah-kuliah hamba yang sebelum ini Tiap-tiap kali berkuliah hamba suka tanya seorang-seorang Haa, dah Hari ni hamba nak cerita balik kenapa niat hamba suka bertanya seorang-seorang walaupun kita tahu dah soalan yang hamba tanya tu tuan-tuan memang tak boleh jawab. Allahumma salli ala Muhammad deh. Ha. Kita tahu dah kadang-kadang trik bertanya tu memang soalan tu tuan-tuan tak boleh jawab. Tapi niat hamba suka bertanya kerana kata tok guru hamba ini merupakan satu rahsia yang banyak kita tak tahu, tak tahu. Bila mana hamba bertanya, kemudian ada di antara tuan-tuan yang tak boleh jawab. Bila tuan-tuan berasa tak mampu nak jawab Mudah-mudahan datang perasaan pada hati Ya Allah jahilnya aku Ya Allah tak ertinya aku Soalan mudah ditanya pun tak boleh jawab ha, deh. Ini yang kita nak Bila perasaan tawadok begini timbul Maka secara automatically tawadok ini Akan menenggelamkan sifat zulmah Akan menenggelamkan sifat riak Akan menenggelamkan sifat takabu dan sebagainya